Pendidikan Muzik Tahun 2, Unit 1, Bunyi di Sekelilingku. Pada akhir pembelajaran, anda dapat mengetahui dan memahami maksud improvisasi, menghasilkan satu alat muzik improvisasi dan membunyikan alat muzik improvisasi. Tahukah kamu, objek-objek yang ada di sekeliling kamu boleh dijadikan alat muzik improvisasi. Oleh itu, objek-objek berkenaan boleh dikategorikan sebagai bahan improvisasi. Contoh bahan improvisasi ialah straw, sudu, botol air, gunting, kotak tisu dan banyak lagi. Bahan-bahan improvisasi ini boleh dijadikan sebagai alat muzik. Oleh itu, alat muzik tersebut dinamakan alat muzik improvisasi. Sekarang, cikgu akan menunjukkan cara membuat alat muzik improvisasi menggunakan kotak tisu. Bahan-bahan yang cikgu gunakan hanyalah kotak tisu dan getah. Mudah saja untuk menghasilkan alat muzik ini. Kotak dan getah. Kita perlu ikat getah pada kotak tisu ini. Okey, dah boleh jadi alat muzik gitar. Selamat mencuba semua. Untuk tugasan pada hari ini, kamu dikendaki menghasilkan satu alat muzik improvisasi. Kamu boleh merujuk buku teks muka surat 12 dan 13. Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih.